Perception orang dekat ink, kalau pakai printer Canon mesti beli Canon, printer Samsung kena beli Samsung. Salah. Sebenarnya kalau cepat rosak tu bukan sebab kau punya printer punya ink tu salah. Sebenarnya kau tak tekan button off dulu dekat printer tu, tiba-tiba kau caput plug, kau charge handphone kau, benda-benda macam tu. Sebenarnya benda tu datang pada kau, bukannya pada produk tu sendiri. So ada satu produk brand nama dia JadiToner. Dia produce barang-barang printer, keperluan printer, benda-benda macam tu. Sebelum aku nak pergi kepada harga dia berapa, aku nak bagi tahu harga dia murah. Kenapa dia murah? Okey, JadiToner dia ada kilang sendiri. Kilang dia dekat Glen Mary dengan Kapar. One of the best thing dekat JadiToner ni, sebab contoh kau dah beli ink, aku rasa orang yang gunakan printer ni dia akan faham. Okey, kalau kau nak black, okey black. Kalau nak color, dia melibatkan 4 jenis color untuk dia combinekan jadi satu color yang kau nak. Dia ada nama dia lah, magenta, cyan tu semua. Kau nak color biru je, kau beli color biru, kuning. So benda tu kadang-kadang susah. Tapi JadiToner memang dia akan offer kat kau, is either kau nak beli one set ataupun kau nak beli secara separate. Okey, cyan ink. Benda ni silap-silap harga dalam RM12, RM15, normal lah. Kalau kau jumpa mana-mana toke ke apa, ya bos you angkat 20 you dapat RM10, I bagi you discount special price. Padahal 100 orang lagi dia cakap special price juga. JadiToner jual RM5. RM5 tak masuk akal lah, tapi that's the price yang JadiToner tetapkan untuk dia punya barang, untuk ink. Cartridge toner ni harga dia kalau dalam market aku rasa dalam RM20, RM30, tapi JadiToner dia produce dia punya sendiri RM14. Aku rasa consider harga tu paling murah kot. Ada juga barang lain macam contoh tadi aku cakap. Okay, ni nama dia drum untuk printer lah. Benda ni market price dia dalam harga lingkungan RM40, RM50, tapi JadiToner dia produce benda ni harga dia RM29. Kau compare RM29 dengan RM40, dah sasar lah. RM29 tu kau dah save at least 3 barang kau beli, kau dah save RM30 contoh. So untuk photostat pun ada juga. Dan even JadiToner ni dia ada keluarkan toner copier. So ni nama dia toner copier. Dia bentuk dia macam Zobo kereta sikit kalau kau tengok. Benda ni kalau kau beli produk lain, ada certain tu yang sampai 200-300 tau. 100 lebih tu normal price lah. Tapi JadiToner offer kat kau RM66. So kau fikir logik, 100 lebih, 200 lebih dengan RM66, nikmat apa lagi yang kau nak? Satu jaminan daripada JadiToner, let's say kau pakai Canon. Ink Canon tu yang kau beli replacement tu dijanjikan untuk print 3000 keping ke atas. Ni pun sama juga. Dia tak ada istilah okey, yang ni murah RM5, boleh print dalam 1500 je, tak. Dia punya capacity dia, kemampuan dia sama juga. First thing first, ni bukan kopi. Ini adalah dia produce sendiri. Satu benda yang best, JadiToner dia sentiasa offer dengan kau setiap model printer yang kau pakai, sentiasa ada model untuk dikompatibelkan. So maksudnya kat sini, dia orang sangat compatible. Dia orang compatible dengan apa-apa jenis produk. HP, Samsung, Fuji Xerox, Canon, Ricoh, Konica Minolta, semua tu memang dia orang compatible. Sebab JadiToner ni target awal dia adalah untuk memudahkan customer. Aku rasa silap-silap tagline dia, ataupun dia orang dah boleh start claim dengan aku untuk guna tagline tu lah. Kau beli contoh satu jenis ink ni, warranty dia dalam 6 bulan, setahun contoh. Bukan kata ink je, apa-apa spare part melibatkan printer, kalau ada pun maybe aku terlepas pandang ke apa 2 tahun. Tapi JadiToner dia offer kat kau lifetime warranty. Kau beli tahun 2019, 2029 pun tiba-tiba kau dah 10 kali tukar. Sebab apa? Sebab rosak. Datang tu rosak bukan daripada kau, tapi daripada barang tu sendiri. Kau just contact dia punya admin, pergi website dia dan cakap problem apa yang kau ada dengan produk yang kau dapat, and automatic dia akan try untuk replace dengan barang yang baru. Dalam proses untuk dia perkenalkan barang dia orang ni, dia galakkan korang untuk beli secara banyak and then letak kat kedai korang. Yang mana meniaga-meniaga ni dah boleh letak kat kedai korang. Consider merchant program lah. Sebab dia orang ada target by 2020 produk placement dia orang dah ada kat setiap outlet yang dia orang pilih. Macam mana? Okey, kau just buka www.JadiToner, satu perkataan tau, rapat. Kau jangan letak dash ke underscore tu email kau. JadiToner.my. So untuk kat mana pula nak dapatkan produk ni, selain daripada kau direct deal dengan website, kau pergi semua online platform. Contoh macam Shopee, Lazada. So conclusion dia is, aku boleh cakap dengan kau, dalam usaha kau untuk menjadi pengguna printer yang berhemah, menjadi peniaga buat bisnes printing berhemah, nak jadi pandai, JadiToner.